Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Mufid 17 ingin buat sedikit review tentang CDI yang berada di depan saya ni, iaitu CDI unit ES5 Dream 110 untuk all model. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kembali lagi ke channel ni. Walau bagaimanapun, saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana masih ada penonton setia channel Warizwan yang menonton video ni. Dan kepada penonton baru, jangan lupa untuk tekan butang like dan juga subscribe untuk membantu channel ini dapat mengembang dengan lebih besar. Okey, dengan sokongan padu pada tuan-tuan dan puan-puan, itu akan menyebabkan kami dapat mengembangkan channel ini supaya banyak lagi barang yang boleh ditunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan tentang barang racing capcai yang berada di Malaysia ni. Okey. Terima kasih kepada semua buyer yang telah buat bayaran dan saya minta maaf kepada semua buyer kalau saya ada reply lewat perkara biasalah tu. Sebab saya pun kadang-kadang ada kerja tak sempat reply. Okey. Dan kepada customer yang masih tak dapat barang walaupun sudah order lama, saya minta maaf. Okey, kerana barang terpaksa delay. Dan walau bagaimanapun, terima kasihlah kerana masih menonton channel Warizwan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita ada satu CDI baru daripada Racing B yang sebelum ni saya tak pernah letak pun dalam channel YouTube, tapi pada hari ini saya akan letaklah. Okey. Walau bagaimanapun, CDI ni sekarang ready stock. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau berminat boleh terus contact saya. Tunggu di akhir video, saya akan bagi satu nombor telefon saya lah. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan-puan tak perlu skip pun video ni. Just layan je sampai habis. Okay, dengar explain saya tentang CDI ni, apakah kegunaannya. Okay. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, pertama sekali adalah apakah CDI tu. CDI Racing ni ialah satu komponen di mana ia boleh membuka RPM cut off tu dengan lebih tinggi lah. Okay, ataupun unlimited terus. Okay, sebenarnya contohlah saya bagi dekat tuan-tuan dan perempuan satu contoh. Pada dulunya, sebelum bos tu, tuan-tuan dan perempuan tukar kepada CDI Racing, contohlah cut off pada 8,000. Okay, cut off pada 8,000. Tetapi kemudian tuan-tuan dan perempuan tukar kepada CDI Racing, cut off tu mungkin ia expand ke 12,000 ataupun mungkin unlimited. Okay, macam tu lah contohnya. Apakah yang berlaku jika cut off tu dipanjangkan? Pertama sekali adalah lebih banyak top speed. Yang kedua, lebih banyak pick up yang kita dapat sebab kita boleh tarik dengan lebih banyak. Okay. Sebenarnya CDI Racing ni sesuai dipakai kepada jentera yang sudah buat modified, kerana jentera yang sudah buat modified tu mempunyai power yang lebih. Itu yang menyebabkan G1, G2 dan G3 mempunyai recommended kan, mempunyai RPM yang lebih banyak lah cut off untuk ditarikkan dengan lebih tinggi lah. Okay. Itulah di antara kegunaan pertama okay CDI Racing ni. Yang kedua adalah stable api. Okay, CDI Racing juga mengawal sistem api di dalam enjin. Jadi CDI Racing ni juga menambahkan api lah. So pembakaran tu lebih baik, lebih tinggi, lebih kuat dan lebih cepat dengan adanya CDI Racing. Okay. So memang ada perubahan lah kalau tuan-tuan dan perempuan tukar kepada CDI Racing. Walau bagaimanapun, saya akan explain dengan lebih lanjut. Tuan-tuan dan perempuan perlu kontak saya di talian, tunggu di akhir video. Okay. Sebenarnya di sini tuan-tuan dan perempuan jangan confuse ya, sebab CDI ES5 Dream dan juga CDI ES5 Dream 110 amat berbeza sama sekali. Okay, iaitu pada bahagian CDI itu sendiri. Macam yang tuan-tuan dan perempuan lihat sekarang ni, ini ialah ES5 Dream 110 di mana model yang paling terbaru sekali daripada ES5 itu sendiri, Honda itu sendiri.
Okey, jadi hati-hati, CDI Dream 100 dan Dream 110 tidak sama. Okey, saya akan tunjukkan sekarang apakah perbezaan antara CDI dan CDI Dream 110. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni di sebelah kanan tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah SFI Dream 100. Di mana Dream 100 kepalanya macam ni. Dan ini ialah Dream 110 dan kepalanya macam ni. Tetapi untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan pula, Wave 110 dan Dream 110 ialah berbeza sama sekali lah. Okey, Dream 110 dan Wave 110 DX ni mempunyai CDI yang lain sikit daripada yang lain. Dia tak sama macam Wave 110. Jadi tuan-tuan dan puan-puan perlu peka dalam perkara ni supaya dapat pilih CDI yang betul. Itu nasihat daripada saya. Kalau tak tahu yang mana satu, contact saya, okey? Contact saya, tanya. Bagaimanakah bentuk kepala CDI, model motosikal bos dan lain-lain. Okey, tak salah kita bertanya. Okey bos, tuan-tuan dan puan-puan, okey. Jadi kita akan lihat dengan lebih mendalam. Saya akan buka packaging ni dan saya akan tunjuk kepada tuan-tuan dan puan-puan dengan lebih detail. Okey, tentang harganya. Harganya mencecah ratusan ringgit. Okey, 100 lebih lah, bukan 200, 300 lebih. Ratusan ringgit tu bermaksud dia 100 lebih sahajalah. Okey. Sebenarnya CDI ni lebih cantik kalau kita gabungkan dengan coil racing. Terutamanya coil racing Cozy. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah coil racing Cozy. Contoh coil racing. Kenapa coil racing Cozy direkomendkan dalam pembelian sekali dengan CDI saya? Pertama sekali adalah segi kualiti. Saya sangat suka kualiti coil racing daripada Cozy sebenarnya. Kerana dia punya copper dalam dia tu tebal. Ataupun daripada Racing B sendiri, tetapi model yang baru, kerana model yang baru tu mempunyai copper dalam yang lebih tebal. Okey. Dengan penjanaan kuasa yang kuat daripada CDI dan juga penyaluran api yang baik daripada coil racing ke dalam satu plug racing yang baik, ia akan menghasilkan satu tembakan api yang stable di dalam ruang pembakaran. Selepas tuan-tuan dan puan-puan memakai carburetor racing dan juga set minyak yang mencukupi, ia akan menjadi satu pembakaran yang baik dan itu akan menambahkan performa jentera mesin tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Sebenarnya walaupun CDI racing, coil racing dan juga plug racing ni memang mengganggu bahagian elektrik saja, tetapi ia memang membantu di dalam segi mencapai top speed dengan lebih mudah jentera tuan-tuan dan puan-puan ni. Okey. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan boleh pakai coil racing brand lain, cuma saya rekomendkan daripada brand Cozy lah. Okey. Bukan bermaksud brand yang kita tidak boleh guna. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya akan buka packaging ni supaya ia lebih jelas dilihat oleh tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, material CDI ni ialah besar ni. Okey, dan juga agak berat lah. Dan pinnya macam ni, okey. Di sebelah kanan ada 4 pin dan di sebelah kiri ada 2 pin sahaja di bahagian atas dan bawah. Okey, so selepas tuan-tuan dan puan-puan dapat CDI seperti ni, so ia selamat lah. Okey. Kenapa CDI ni berharga 100 lebih? Okey, yang pertama Racing B sudah buat upgrade pada CDI ni, iaitu stable api. Okey, apinya stable. Maksudnya lepas ni takkan ada lagi kes-kes seperti api yang lubang piston dan sebagainya. Okey, yang kedua memang sudah upgrade sistem lah supaya ia lebih selamat digunakan dan juga sesuai dengan keadaan jentera kita. Kan CDI ni tidak mempunyai apa-apa adjustable, jadi CDI ni memang terus PNP dan sesuai dengan mengikut keadaan enjin motosikal. Sebab itulah CDI ni mahal. Jadi maksudnya tuan-tuan dan puan boleh gunakan CDI ni daripada spek apa-apa pun. Tak kisah spek ejek luar, spek apa-apa pun boleh menggunakan CDI ni. Okay? Itulah apa yang saya suka. Jadi tak perlu lagi kita membeli CDI adjustable yang kadang-kadang kita set disebabkan tampuk ini kita set pun tak cun. Okey, buang duit sahaja. Okey, macam ni senang. Okey, daripada SMB. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya pendapat saya lah,
walaupun tuan-tuan dan perempuan tahu yang harga ni 100 lebih, tapi sebenarnya berbaloi lah. Okey, kalau tuan-tuan dan perempuan ingin menggunakan, tiap-tiap hari tu lagi berbaloi. Sebab pendapat saya lah, kalau tuan-tuan dan perempuan nak pergi kerja, orang ambil kerja, mesti ingin ada power sedikit pada enjin, tetapi ingin selamat, sesuailah memilih CDI ni, kerana sudah dilengkapi dengan sistem keselamatan terbaru daripada RCB. Okey, jadi tuan-tuan dan perempuan, mungkin setakat itu saja video saya pada kali ini. Terima kasih kerana menonton. Walau bagaimanapun, saya akan berikan nombor telefon saya. Sekiranya tuan-tuan dan perempuan mempunyai keraguan di kepala tuan-tuan dan perempuan tu, ataupun persoalan yang tidak ada jawapan lagi, tuan-tuan dan perempuan boleh bertanyakan apa-apa saja kepada saya yang berkaitan dengan barangan motosikal di talian 018-404-5323, atau boleh tulis ke Shopee saya untuk lihat barangan lain. Banyak lagi shopee.com.my/mafida17. Kalau tuan-tuan dan perempuan tak dapat nombor telefon saya dan juga link Shopee, boleh tengok di ruang komen dan terus WhatsApp saya, dan saya akan explain ke semuanya. Okey, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share supaya channel ni dapat berkembang dan juga dapat tambah subscriber di dalam channel YouTube ni. Terima kasih kerana menonton tuan-tuan dan perempuan.